Hanya dikenali sebagai Konsil Negeri Sarawak, 8 September 1867, ianya merupakan detik pertama Dewan Undangan Negeri Sarawak diwujudkan. Dewan Undangan Negeri yang pada mulanya dinamakan Kaunsel Negeri. Ini merupakan Dewan Undangan Negeri Sarawak adalah yang terbesar sekali dan yang tertua sekali. Dari Bintulu, Sibu dan seterusnya Kuching, legasi Dewan Undangan Negeri Sarawak terus gemilang di bawah sebuah kerajaan yang kukuh dan kuat. And therefore, in any parliamentary democracy, parliament, or in our case, Sarawak Legislative Assembly, is a very important organ for the interaction between the people as well as the government. 9, angka yang besar digunakan di dalam pencaturan pembinaan Dewan Undangan Negeri yang kini tersergam indah bermotifkan kumpulan kaum di negeri Sarawak. Konsepnya ialah ia mempunyai 9 aras, 9 bentuk struktur, 9 struktur menjadikan payung, 9 tiang besar. Inilah dia legasi perjalanan sejarah 150 tahun Dewan Undangan Negeri Sarawak. Sarawak merupakan negeri yang terbesar di Malaysia, berkeluasan 124,450 km persegi yang mempunyai kepadatan penduduk 2 juta seluruhnya. Pada tahun 1841, Sarawak di bawah pemerintahan Gabenor Sarawak, Pangeran Indra Mahkota Pangeran Muhammad Saleh mencabar James Brooke kerana Pangeran Muda Hashim tidak berkuasa untuk menyerah wilayah Sarawak kepada seorang asing. Era James Brooke bermula pada tahun 1841. Ianya dicabar oleh Gabenor Sarawak, Pangeran Indra Mahkota Pangeran Muhammad Saleh, kerana Pangeran Muda Hashim tidak berkuasa untuk menyerah wilayah Sarawak kepada seorang asing. Ini menyebabkan James Brooke dengan kapal perangnya The Royalist berlayar ke Brunei, menunjukkan meriam itu ke Istana Brunei, dan selepas itu Sultan Brunei pun menandatangani menyerah Sarawak ke James Brooke. Konsil Negeri Sarawak ditubuhkan pada 8 September 1867 yang merupakan Dewan Undangan Negeri tertua dan terulung sekali di dalam Malaysia. Dewan ini juga telah menempuhi 3 zaman, iaitu zaman Raja Brooke, zaman kolonial dan zaman kemerdekaannya menerusi Malaysia. Pada September 26, 1962, satu rang undang-undang diketengahkan di Kaunsel Negeri. Undang-undang itu ialah menerusi usul The Malaysia Agreement. Sama ada ahli-ahli yang berhormat Dewan Undangan Negeri bersetuju dengan syarat-syarat yang termaktub dalam Malaysia Agreement itu. Dewan Undangan Negeri atau Kaunsel Negeri pada masa itu meluluskan rang undang-undang ini dengan sebulat suara dan diikuti pada 9 Julai 1963 Malaysia Agreement ini ditandatangani di London oleh Great Britain, Malaya, Singapura, Borneo Utara dan Sarawak. Itulah bermulanya Parlimen Federation baru yang dinamakan Malaysia. Rundingan sekali-sekala, bukan dengan secara formal, tapi telah pun menjadi
amalan daripada satu masa ke satu masa untuk memboleh Raja Brooke memerintah negeri ini mengikut rupa keadaan yang beliau faham daripada nasihat yang diberi oleh pemimpin-pemimpin masyarakat ini, baik dia orang Melayu yang menjadi core group ataupun orang-orang pesisir pada masa itu dan juga orang Cina. Kawasan Bintulu dipilih kerana lokasinya merupakan kawasan paling utara di Sarawak. Bintulu ketika itu merupakan sebuah perkampungan nelayan yang kecil dan mesyuarat pertama Dewan diadakan di sebuah tempat berhampiran dengan lebuh raya Abang Galau Bintulu yang ada sekarang pada tarikh tersebut. Dalam hubungan negeri Sarawak, kita mempunyai sejarah yang begitu lama daripada Bintulu, the first council meeting, hinggalah ke hari ini. Dan ini telah membolehkan kita melalui satu evolusi yang begitu sistematik, di mana perhubungan kedua-dua pihak ini sangat erat. Menara Jam dibina dan didirikan sebagai sebuah monumen peringatan lengkap untuk menjadi tatapan generasi sekarang dan akan datang. Dalam mesyuaratnya yang pertama dalam tahun 1867, Dewan mempunyai 16 orang ahli anak negeri yang terdiri daripada kaum Bumiputra. Kemudian, Sibu, bandar kedua terbesar, mencatat sejarah apabila ia menjadi tuan rumah kepada mesyuarat kedua Dewan Undangan Negeri, dan tarikh serta masanya tidak dapat dipastikan bila ianya berlangsung. Selepas mesyuarat pertama di Bintulu dan kedua di Sibu, mesyuarat-mesyuarat seterusnya telah diadakan terus di Kuching. Istana atau dahulunya di Eja Astana, iaitu tempat kediaman Raja Putih Brooke, menjadi tempat persidangan dewan seterusnya. Selepas itu, bangunan mahkamah atau courthouse di tengah-tengah Bandar Kuching telah menjadi tempat mesyuarat seterusnya. 17 November 1941 merupakan tarikh yang mula-mula bermesyuarat di bangunan courthouse, dan dewan mula bersidang mulai 19 Mac 1947. Bangunan Dewan Tun Abdul Razak menjadi tempat persidangan dari 28 November 1973 hingga Mac 1976. Dewan Undangan Negeri Sarawak di Petrajaya Kuching menyaksikan persidangannya diadakan pada Ogos 1976 yang berhampiran dengan Wisma Bapa Malaysia, iaitu bangunan pusat pentadbiran Kerajaan Negeri Sarawak. Pada mulanya, Dewan hanya membincangkan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan tanah, gerombolan lanun dan sebagainya. Di peringkat awal, tiada ada soalan boleh dikemukakan oleh ahli-ahli. Tidak lama kemudian, Dewan membenarkan ahli-ahlinya mengemukakan soalan-soalan mereka untuk dijawab oleh pihak kerajaan. Zaman kegemilangannya mulai dari 16 September 1963 apabila Sarawak mencapai kemerdekaan melalui Malaysia. Dewan Undangan Negeri turut berubah wajah dengan ahli-ahlinya dipilih melalui pilihan raya. Setelah itu, ahli-ahli Dewan kini benar-benar menjadi wakil rakyat kerana mereka dipilih oleh rakyat melalui amalan demokrasi pilihan raya secara langsung. Selepas mengharungi pelbagai peredaran zaman, idea seterusnya adalah untuk menambahkan bilangan ahli Dewan Undangan Negeri dan memperbesarkan Dewan. Akan tetapi, kos untuk memperbesarkan Dewan pada masa itu adalah sangat tinggi. Cetusan idea daripada mantan Ketua Menteri, Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud, Dewan Undangan Negeri Sarawak dibina di tepian Sungai Sarawak. Terletak di atas bukit kecil sebelah Astana Negeri, Dewan Undangan Negeri yang mempunyai keunikan tersendiri iaitu menggunakan bilangan 9 untuk membinanya. Dan saya terpaksa memikir membuat Dewan Undangan Negeri yang lebih besar. Kalau kita rubuhkan yang ada ini,
perbelanjaannya lebih besar dan hasilnya tidak begitu baik. Jadi mengambilkan peluang untuk memenuhi keperluan mendirikan sebuah Dewan Undangan Negeri, saya terpaksa melihat apa yang paling baik. Jadi sebab itu saya rasa pada masa itu baik kita cari tempat yang tepi sungai. Tempat yang paling elok ialah sama ada bangunan parlimen itu diletak di tebing sungai atau atas bukit. Kita sangat beruntung di Sarawak oleh kerana tapak ini adalah di tebing sungai dan di atas bukit. Dengan pilihan ini, Dewan Undangan Negeri adalah begitu strategik sekali sebagai Parliament House, dan juga kalau kita mengadakan water sports, regatta dan sebagainya. Kini kita ada suspension bridge, the golden bridge. Ini menambahkan martabat Dewan Undangan Negeri di samping letaknya di tepi astana. Dewan Undangan Negeri Sarawak kali ini berbeza daripada Dewan Undangan Negeri lain kerana semasa persidangan, Dewan membolehkan ahlinya bersidang menggunakan bahasa Melayu, Inggeris dan bahasa etnik kaum sendiri. Dewan Undangan Negeri Sarawak berbeza daripada semua dewan-dewan lain dan Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Oleh kerana di Dewan Sarawak, kita membenarkan ahli-ahli berhormat bertutur dalam bahasa Melayu, English dan any native language. Di seluruh dunia pun, kita tak ada mendengar satu Parliament House yang mempraktikkan bahasa-bahasa ibunda, Malay, English and any native language. Jadi kita memberi ruang dan peluang kepada mereka yang tak dapat bertutur bahasa Melayu atau English supaya mereka boleh bercakap di Dewan Undangan Negeri. DUN Sarawak mempunyai 82 kerusi. Terdahulunya hanya sebanyak 71 kerusi, ditambah 11 kerusi baru. Seramai 1,138,650 pengundi berdaftar layak mengundi dalam proses pengundian kali ini melibatkan 106 pengundi luar negara dan 25,022 pengundi awal pada 3 Mei 2016. Dewan Undangan Negeri Sarawak dibubar melalui pengumuman yang dilakukan oleh Ketua Menteri Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Haji Adnan Satim. DUN Sarawak dibubar secara rasmi pada 11 April 2016. Proses penamaan calon pilihan raya DUN Sarawak 2016 telah berlangsung pada 25 April di semua pusat penamaan calon mengikut DUN yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia. Pada sesi persidangan juga, banyak usul yang telah dibentangkan oleh para ahli DUN yang mana ada di antaranya ditolak dan di antaranya diterima sebagai dasar untuk digubal selepas pembentangan tersebut. Sempena sambutan 150 tahun sambutannya, Dewan Undangan Negeri akan menganjurkan pelbagai aktiviti antaranya persidangan khas sempena sambutan 150 tahun, pelancaran galeri 150 tahun dan pelbagai lagi aktiviti lain bagi masyarakat mengenal fungsi dan peranan sebenar yang dimainkan oleh Dewan. Kita sebagai rakyat Sarawak haruslah berbangga dengan adanya institusi yang menjaga peranan serta wakil suara kita yang sentiasa berdiri di atas pacu kegemilangan yang megah seperti mana megahnya bendera Sarawak berkibar setiap hari.